juga SBJT. Cuma setelah SBJT tetap di hati mana kan? Itulah mana yang sebenarnya lahirkan pengecara ini? Kerajaan bagi 32 juta untuk bina asrama dengan bangunan sekolah-sekolah mana Siapa dekat sini yang boleh jadi pengacara nombor satu? Pakni kat situ, pakni kat sini. Tanya, pakni guru, pak cikgu. Pakni tak sayang kami lagi ke cikgu. Pakni tak bawa pergi beli baju raya. Bukan pakni tak ingat. Pakni tanya pengetua kan, pengetua? Tapi pengetua kata, dari orang yang ambil tanggungjawab pakni untuk bawa anak-anak pakni pergi beli baju raya. Maknanya apa nak? Anak-anak dah jadi kesayangan ramai tau. Kamu belajar anak-anak ini kejar ya. Matematik, kira-kira, sains, English, bahasa Malaysia. Tak apa lagi yang nak belajar itu kena pegang. Jangan buang benda tu. Pegang. Kita harap benda lebih besar lagi datang. Amin. InsyaAllah. Okey, anak-anak. Nak tanya pada soalan. Sekarang ni ada yang bercerita untuk jadi artis. Boleh tak kalau macam panggil tolong kita macam promote lagu. Promote lagu yang awak dah buat. Okay. Satu soalan yang bagus tepuklah. Promote soalan bagus. Okay. Boleh. Caranya ialah awak pun tunjuk dulu bakat kat mana bapak ni. Kalau pak ni tengok awak kurang, pak ni tak nak keluarkan lagi. Pak ni asap betul-betul bagus. Dah tengok dah baik punya baru pak ni boleh bawa keluar. Macam kita masak kek. Kalau tak masak lagi kek, kita tak boleh keluarkan daripada oven lagi. Kita biarkan kek tu betul-betul masak dan naik cantik, baru kita bawa keluar. Janganlah nampak orang kata, cik kan cantik. Oh harum, buka-buka, potong, tak sedar. Okey, Nana. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, sebabkan ramai sangat orang kaya asyik menunjuk banglo baru. Yang ini adalah banglo baru Pak Neil ke? Kalau korang nak tahu apa sebenarnya, pastikan korang like dan share video ini dan juga subscribe kepada channel YouTube Pak Neil ini. Bilik saya kat mana?